apa, Mi? Ini barulah happy. Ini Jo. Tadi kata nak tengok seram-seram. Tak, aku ajak POV seram. Tu je. So... apa tu? Tak. Okay. Intro, hantu. Nanti kita petangan. Happy-happy. Jagi outro, buka tu. Seriously. Serius. Betul. Oh, nombor 3 baterai ni kat Malaysia. Wow. Okay, tengok. Siapa tak kenal Alan Bacon ni, memang korang tak patut tengok YouTube lah, okay? So, aku tak kenal. Okay, boleh tutup webcam je sekejap. Oh, thank you, Alan. You better. Okay, jom. Okay, jom. Style dia ni, what? Ni best tu, serious tu. Kau ingat ke dia fight you, ingat? Dia fight you. Naruto. Gopak gila. Ni ni. Happy birthday ke dia? Happy birthday ke dia? Dennis juga. Thank you Dennis. Ni kisah macam sahabat lah, sahabat cara nak sambatkan dunia. So, ni. So macam merah tu aku, hijau tu Jo, biru tu killer, kuning tu Nabil, orange tu. Siapa suka orange dalam team? Dynamo. Dynamo ah. Ni yang babi tu lah. Siapa panggil macam babi tu lah. Oh ya, Hami hilang. Eh, mana dia? Hami hilang. Mana aku eh? Jo masuk. Aduh, Jo masuk dah. Lenemo kan bising-bising kan? Izo yang tu, yang kat belakang. Tak, Izo babi tu lah. Weh, buat apa gila? Diam-diam tu, sini sekejap. Oh, engkau jahat. Eh, kita berkawan baik lah. Woi! Oh, jangan buang gila! Wow! Wow! Oh, gila lah! Woi! Nampaknya kena kira dengan Dynamo! Oh, kena ketuk! Aku buat potion. Woi! Apa gila? Hai! Nah, tu bukan aku kena tolik ke mana tu. Minus Spidey terus, liquid tu! Tak angkat. Aku kena tolik juga tu. Aku macam korang kena tolik. Dia datang. Dynamo jangan lah. Dynamo jangan. Izo kata, aku dah bau. Aku bau Jo. Bau Jo, cari Jo. Serius tu. Eh, kat sana. Ui. Allah, rupanya speechy. Speechy. Oh, speechy. Rupanya speechy. Salah lah, cek Jo lagi lah. Eh? Oh, Izo nak balawak. Okay. Oh, speechy tahu ke kan? Nampak lah speechy. Dah belah. Dulu dah bai. Stabil zoom. Woi. Alah iklan ni. Aku nak terkencing. Kencing sekejap boleh ni? Boleh, kencing je. Nak berak boleh ke? Nak makan boleh ke? Nak kencing sekejap. Lepas tu aku nak tengok ada makanan je kat bawah. Lapar tu. Boleh. Tengok kan? Aku biar je webcam aku. Tak ada kursi gerak lagi. Bohong. Oh, demo cakap. Oh, bagus-bagus Izu sekarang buat kerja. Salah, speechy. Speechy. Dia kan speechy. Oh, speechy buat kerja? Dia ludah. Keluar syakir. Kau asal kau buat syakir tu? Aduh, syakir. Tinggal syakir sama situ. Mak Izu, mana ni babi ni? Dia babi. Lompat si kata. Lompat lah tinggi. Ay! Waduh! Ada Salmon. Itulah syakir. Syakir banyak karakter eh. Ikan. Oh, kata jangan bunuh syakir ni. Ui. Dari ikan, dari syakir pun Izzal tu. Macam tu kan. Aku punya. Jo. Dia cari kita. Dia cari kita gila. Asyiknya betul ada. Wah. Tahu-tahu je semua karakter kita 8 orang. Sini kita ada
Ah ini, ini hater. Ah hater. Rembat tadi. Oh, kadang hater pun baik. Oh, Joe, Joe zombie. Hey. Oh, dah kena sumpah aku. Hey, dia tipu ke lu? Tuh, aku cakap dia tipu tu. Mush. Woi, pinci dengan sakit. Woi. Woi, sakit. Woi. Woi, dah nak monek tu. Uyo. Woi. Woi. Ustai tu. Wah, mati kau. Ah, Rizul buat apa Rizul? Wah! Rizul tahu lari je. Oh, oh, no. Aku bilang kau, Zul. What? Mampus kau, Zul. Memang terlepot tu. Oh, kali ni pasal kisah ni. Apa ni macam Max? Eh, Max? Cakap apa ni? Siapa pula ni? Porsche-Porsche ni siapa pula ni? Satu tiga ekor kita. Oh, tujuh ke? Title. Ui. Hai. Wah, oh, depressed, depressed, stress. Bila beli meja ni? Wah, yes, spider. Inilah, oh, tak ada apa lah spider gitu. Oh, no. Aduh. Oh, dah datang balik spider. Oh, kena fiop lagi gila. Oh, wih, seru, seru. Pedih gila, wih. Ini macam betul gila. Pening kan, susah nak ambil kan. Ada nampak, tapi tak boleh nak ambil. Ha. Oh, nampak. Macam tu spider eh. Oh, eh. Robot. Oh, kau robot. Oh. Kau jadi tu. Oh, dia ni lah jahat. Dia tu buat posture ni. Ui. Cerita. Okay, ready geng. Ui. Ui. Tengok tu belakang. No. Izul. Mampus tu tu. Ui. Ui. Oh. Kaki jadi ni tu. Oh yo. Oh. Oi. Dah lah. Oi. Oi. Bila masuk wizard pandai main pedang. Oh, ke mana balik kerja. Jump. Aduh, kejut. Oh, dia tak rasa diri di sini. Ainan. Tunggu ni meh, aku tolong. Aku tolong Dynamo. Sabar jap. Sup. Sup. Ay, aku tolong kau dulu Azul. Buka. Buat potion tu. Mampus aku. Oh, potion dia banyak. Pandai. Pandai guna tak? Liga. Oh my god. Wah, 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 wah. Nampak lah aku. Ui, ui, tak mati lah bagi tadi. Dia jadi batu kan. Silap lah dia. Aduh mak. Relax ni. Aku ada.
No! Oh, 7. Ni, aku ada. Aku tukarkan aku dengan Joe settle. Oh, dah bagi oh. Kau semua. Come back, come back, come back. Nabil apa semua ada balik. Oh, dia pada dekat. Ha? Ha. Musuh uji. Kita dah kembali semua. Oi. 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 Ha? Hilang buat washing sendiri. Ni. What? Oh. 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 Eh, hey, aku juga kena. No. Say hi to the stream. Aku lagi. Hi. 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 Siapa tu? Oh, Lori. Betul lah korang tengok. Boleh lawan dah. Baik juga dia punya. Ingat aku tak boleh tutup dia luang dulu. Ui. Tak ada apa-apa. Ingat aku tak kuat ke. Dah habis lah. Allah. Dah habis pula. Allah. Aku jadi. Di sini. Di sini. No. Sini. Easy, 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 easy. Sini. Mak. Sini. Uyo. Wah. Uyo. Wah. Uyo. Uyo, kuat dah. Uyo, uyo, uyo. Dia kan banyak mengarut. Wah. Wah. Ah. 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 Wah, orang memang aku. Apa benda ni? Uyo, patah balik. Wow. Uyo. One punch man. Ujo langgar je. He's a carry eh. Oh babi tu. Oh. Oh aku juga ambil Izzo. Memang betul lah. Kau kena angkat Izzo. Switch it warna purple lah. Kawan-kawan. Dia ingat dah mati ke? Nah, tak ada dah. Kita ingat Izzo mati. Apa macam tak ada je? Orang baru ke apa ni? Haa. Apa ni baru? Nah, sebab original ni je orang dia. Oh, ya. Yeah, dulu punya. Oh, dia takut jadi macam dulu balik. Dia tak bagi masuk. Tak masuk. Ah, patah balik. Balik rumah, balik rumah. Dengan aku ni tak boleh buka pintu pula, sekejap. Hei. Lah, gemuk-gemuk lagi orang dah cakap. Kau memang lah. Degil tu, mi. Nak dia masuk. Kesian geng. Aduh, kau selalu dek masalah tu ni. Kau ni masalah tu ni. What the fuck. Alah. Thanks for watching guys. Alah, nak tengok apa jadi. Sebab selalu tu macam beli supporter tu macam selalu pergi tempat lain lah. Tu kemusnahan lah itu inilah. Nah. Eh, siapa carut ni? Tak guna. Tak ada. Ha? Tak ada, mana ada siapa carut. Oh, yes. Yeah. Weh, go drag. New Joe guys, new Joe. Oh, dia ganti eh? Ganti. Okay, dia kena bawa sikit. Joe, can I get awa-awa? New Joe guys. Can I get awa-awa? No. Joe, masuk. Ya, sini ah. Oh, Joe tak dengar. Apa?
Hijau suara dia. Lain macam. Jo, masang kat mulut dia. Masuk. Jo, masang kat mulut dia. Masuk tangan. Haah. Nak tengok dia manja ke tak? Apa? Dia ni dia tengah kelaparan. Dia kacau aku. Kan nampak? Ah, bagilah makan. Malas tu. Ni kesian tu tak berberi. Oi, this is. Tak, okey. Kau kena tahu dia dia punya makan, dia bukan makan. Kita taruh biskut tu dia makan. Dia tak nak. Kita kena gaul dengan ikan. Apa? Kerbau apa semua macam tu. Bu, dia nak makan. Oh, masak ikan. Ha. Kau nak suruh aku buat sekarang? Ketuk muka aku. Aku nak lapar pun aku tak makan. Dia kata, ha, tipu lu. Kau tahu. Dia cakap macam tu kan. Kata, eh. Tuan ni. Luar sekarang. Sepak dia, Jo. Oi! Buah-buah, dia risau. Tak betul ni. Tak apa dah, aku 5.26. Oh, jam 2 belum-belum subuh lagi. Oh, dia lapar. Orang dia nak duduk. Kau nampak? Oh, dia lapar. Dia lapar macam tu lah. Oh. Oh, dia macam tu lah. Dia kat sana. Nanti dia bising ni. Dia macam meow, meow, meow. Banyak kali. Oh, rikot banget. Eh, oh, kena yeet. Scam. Bongok. Kena yeet, baik. Apa ni, Mama Azim? Macam kucing aku, dia memilih makanan. Oh, memilih makanan, eh? Okay. Kena yeet. Alright, so. Dia sedang diam. Alright, so video kedua kita pun dah. Video siapa pula? Tengok habis. Video siapa pula?